Gading. Terima kasih pada Timbalan Speaker. Kalau kita lihat tentang keselamatan dan juga kesihatan pekerja Malaysia, kadang-kadang kalau kita lihat dari segi, saya selalu menggunakan lebuh raya, kita dapat melihat kenderaan berat yang terbabas, yang terbalik dan sebagainya. Jadi persoalan saya, baru-baru ini pada persidangan buruh antarabangsa ke-112, Menteri telah pun menghantar instrumen ratifikasi berkaitan Konvensyen 155 Keselamatan dan Kesihatan Pekerja 1981. Apakah kesan yang bakal diterima hasil daripada ratifikasi konvensyen berkenaan terhadap landscape keselamatan dan juga kesihatan pekerja Malaysia? Terima kasih. Yang Berhormat Ketua, saya, soalan pertama yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat sebentar tadi, saya tidak pasti sama ada yang dimasukkan itu kerana jentera berat tidak boleh berada di atas jalan raya. Maknanya kalau yang boleh hanya beroda, bukan berantai. Kalau berlaku kemalangan itu di bawah kuasa Kementerian Pengangkutan. Ini saya punya daripada andaian saya yang ditanyakan oleh Yang Berhormat tadi. Tetapi walau bagaimanapun, dalam soalan kedua, statistik rasmi pekerja negara yang melibatkan daripada 15,391,700 pekerja di Malaysia, hanya seramai 317 orang pekerja saja yang terlibat dengan kemalangan maut. Sebab itu perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat daripada pendang sebentar tadi banyak berkait kepada yang melibati, yang meliputi kemalangan seperti yang dibangkitkan oleh pendang, dan itulah sebenarnya yang kita sedang rangkakan, yang mana kadar ini sangat rendah lagi sebenarnya daripada 100,000 hanya 2 orang saja yang berlaku kemalangan. Itu statistik dan ringkaskan jawapan. Dan kita adalah sebenarnya nak turunlah. Kita sebenarnya hanya terletak yang terbaik di dalam Asia, dan kita nombor yang kedua terbaik dalam Asia dari segi keselamatan. Terima kasih, Berhormat Ketua.